Pulau Pinang menerima tiga peranti muatan unit ULD yang mengandungi kira-kira 16,000 dos vaksin 6 petang tadi. Vaksin ini akan dibawa ke dua pusat simpanan vaksin PSV. Ketua Menteri mengharapkan rakyat negeri Pulau Pinang menyokong program imunisasi kebangsaan. Vaksin yang disalurkan secara berperingkat itu akan memberi manfaat kepada 1.3 juta penduduk negeri Pulau Pinang. Sarawak di